Pasukan Tindak Balas Kecemasan Pertubuhan Awam, SIDAT Keluarga Malaysia, ditubuhkan pada 16 Mac 2006. Ia berfungsi sebagai pasukan tindakan awal untuk sebarang kejadian kecemasan sebelum pasukan penyelamat tiba. Sasaran Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM, ialah menubuhkan SIDAT Keluarga Malaysia di setiap 222 parlimen pada tahun 2022. Sasaran awal 100 hari pertama telah tercapai dengan penubuhan 44 pasukan. Peka dengan bencana yang mungkin berlaku di tempat anda. Sediakan beg ready to go anda yang mengandungi whistle, lampu suluh, kit perubatan kecemasan, power bank, kit kebersihan, tuala, air minuman, makanan tin, dokumen penting dan wang tunai. Jom sertai SIDAT Keluarga Malaysia di tempat anda. Keluarga Malaysia siap siaga bencana.